Hai semua, kali ini Cik Nam nak kongsi cara untuk menyediakan satu menu istimewa, iaitu ayam masak merah ala kenduri. Resepi ni Cik Nam dapat dari seorang makcik di kampung yang selalu jadi tukang masak untuk kenduri-kenduri kahwin. Memang special dan bahannya pun mudah aja. Ada beberapa tips sepanjang penyediaan masakan ni, jadi pastikan anda tonton sehingga ke penghujung video. Tips yang pertama, bahan-bahan yang kita gunakan mestilah fresh supaya rasa kuah lebih sedap. Kita gunakan halia, bawang merah, lengkuas, bawang putih, serai dan bawang besar. Untuk rasa masam, Cik Nam tak gunakan sos tomato, cuma gunakan asam jawa aja. Hanya masam tu datang daripada air parti asam jawa. Rasanya memang sedap. Kisar bahan-bahan tadi bersama dengan cili kering sehingga halus. Anggaran ayam untuk resepi ini adalah dalam 1 ekor. Seterusnya, kita gaulkan ayam bersama sedikit garam dan serbuk kunyit. Panaskan minyak dan kemudian kita goreng ayam sehingga separuh masak. Angkat dan ketepikan ayam tadi. Minyak lebihan goreng ayam tadi kita gunakan semula, tetapi keluarkan sedikit jika minyak tu terlalu banyak sangat. Tips seterusnya ialah tumis dengan menggunakan hirisan bawang besar, kerana bawang besar akan memberikan rasa manis dan menambahkan lagi kesedapan kuah ayam masak merah kita. Kemudian, masukkan beberapa tangkai daun kari, kerana daun kari akan memberikan aroma yang sangat harum kepada masakan ini. Sekarang kita masukkan bahan-bahan kisar tadi. Kacau perlahan-lahan sehingga sambal kita masak dan pecah minyak. Pecah minyak tu maksudnya bila minyak terapung di tepi dan permukaan sambal. Itu maksudnya sambal sudah masak dengan sempurna.
Okey, tip seterusnya. Untuk rasa manis pula, kita gunakan gula Melaka. Sebab rasa gula Melaka lagi sedap berbanding jika kita gunakan gula putih. Masukkan 3 sudu besar sos tiram. Dan masukkan kembali ayam yang digoreng tadi bersama sedikit serbuk secukup rasa dan air asam jawa. Masukkan garam secukup rasa. Kemudian masukkan hirisan bawang besar yang dihiris bulat. Kacau dan bila bawang dah layu, terus matikan api kerana bawang ini akan berikan tekstur yang sedikit rangup apabila dia layu nanti. Okey, ayam masak merah kita dah siap sedia untuk dihidang. Sekian untuk kali ini. Sila cuba ya. Jangan lupa subscribe, like dan tinggalkan komen anda. Jumpa lagi di resepi akan datang.